Okay, sekarang kita dalam perjalanan ke Nata Valley ya. Lepas ni video saya sembah kerja di sini lah. Sebab saya akan masuk dalam perumahan untuk Nata Valley tadi ke YouTube. Nata Valley ni kena melalui pos ni lah, antara ni. Sebab jangan tak ada masuk sebarangan ni. Kena ada surat. Why? Soldier. Ya, it's an entry point. Okay, memang kena. Kita bawa kereta tak mendaki ke Nata Valley. N-A-N-I-O-S-H. Kita dah mula melalui jalan yang agak keruh. Mungkin okay, next street jalan ni dah elok lah. Dia buat lah. Kita sampai dekat sini untuk lunch dulu. Subhanallah. Cantiknya barang. Okey, kita boleh sampai lagi tempat yang kata beli tau, kita boleh sampai sini untuk lunch dulu sini. Kita makan tengah hari kat sini, solat semua, baru kita naik ke atas lagi. Okey, kat sini ada anjing. Husky lah. Hello. Okey. Alright. Kita berhenti makan kat sini. Patut makan kat luar tapi sebab kan udara kering sangat. Jadi cuaca tak sesuai lah, kita makan kat sini lah eh. Yeah. Kita akan terus ke perjalanan ke Nata Valley eh. Sorry tadi saya salah sebut Nata Valley. Okey, kita tengah perjalanan ke Nata Valley. Dia kata dalam 1 jam tapi tak tahu lah kat sini orang ni. Dia kata 1 jam tapi setengah jam dah sampai dah. Ini lagi adventure lah perjalanan ni. Okay, macam mana King pun korang? Dia nampak menekang ni. You're not King. Oh.
rasa ku berpaham. Yesterday we eat your lunch time. Oh, they come to revenge because it is parent, is family. Yeah, it's family. It's come to join us. Do jungles or somebody? Yes, jungle or somebody? Yeah, they have a lot of mountain, goat, cow, yak. Keras tu. Dah keras ni, dah kena air. Di batu ni ah. Oi, sini boleh lah. Ada harapan. Terima kasih.
Okey, kita berhenti sekejap. Tunggu yang tertinggal belakang. Ni kita nak usik snow ni. Di sini kan? Okey, kita. Hai, Pendekar. Kami. Tak saya nak pergi gambar yang mengelongsor cantik. Gracias. Hey. Saji kotor. Saji kotor. Okay, dekat ni Crystal Lake. Nampak tak? Crystal Lake. Wow. Tu dia Crystal Lake. Saya tengah rakam video. Boleh. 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 Okay. Okay, kita turunkan perjalanan sampai ke Tasik ni. Sejuk ni. Yay, can open the door. Banyaklah memori tangkap main. Alhamdulillah kita dah sampai ke Nutter Valley. Ya, Nutter Valley, Setrang Village. Ya, Setrang Village. Yes. Hai, okey Kak Ma. Ha? Habislah sakit-sakit perut tu. Oh. Jatuh peranakan. Apa Lahore dia pergi sengkak eh? Urut. Ah, ni dia. Umar, what name of lake? This lake. Sorry? What name of this lake? Lake, lake. Setrangi Lake. Setrangi Lake. Okay, kita kat Setrangi Lake. Assalamualaikum. Macam ni air. Setrangi Lake. Okay, kita dah sampai ke Nutter Valley the end lah. Dekat Tasik dia apa tadi? What's name ni? Nutter Valley. Nutter Valley, the lake, the lake. It's Rainbow Lake. Ah, Rainbow Lake, sorry. Rainbow Lake. Why called Rainbow Lake? Where the rainbow? Nutter Valley is province. Where the rainbow? Its name is Rainbow. Okay, kita kat sini lah. Alhamdulillah, seksa betul perjalanan dia. Boleh nampak tak air terjun tu, ha, subhanallah. Okay, we're here now. So beautiful. Sini nak datang lebih kurang makan masa lebih kurang 2 jam perjalanan. Lebih 2 jam setengah macam tu kot. Kalau jalan terus lah, lepas tu kita berhenti. Kita start jalan apa-apa ni. Lepas tu kita akan balik-balik ke sana. Melalui jalan yang sama. Ya, trip Pakistan ni bukannya trip yang santai-santai. Ya, adventure tau. Jadi korang fikir-fikir lah nak ikut. Tapi kalau korang nak ikut, confirm syok. Syok sangat. Letak. Jom kita ke Pakistan. Sama saya. Kita ke family. Dan under JJ Travel and Tour serta MMM Travel. Kat sinilah Pakistan ni. Jom. Yeah.
Mantap bosku. Okey, ni nampak tak ni? Kita dah perjalanan nak balik, kita ikut balik jalan yang sama. 2 jam around 2 jam lah lebih. 2 jam weh. Dan tu dapat tu Crystal Lake. Plus satu lagi makan dengan air semua dalam memang kita akan sampai masa dalam 6 jam ya, betul lah 6 jam untuk menikmati view pemandangan yang subhanallah cantik. Tapi depan ni kalau yang tak halal nak pergi, kita akan tinggalkan dekat spot lah yang show hari itu. Jadi yang lain yang dia nak pergi tu boleh pergi tetap jalan. Jadi yang tak nak pergi tu boleh lepak kat spot lah. Okay, jom sama. Jom.